Ya, Walang. Terima kasih Tan Sri yang hari ini senyum melebar sepanjang waktu. Timbalan Menteri, apabila penumpang lewat, dia otomatik dibatalkan penerbangannya. Apabila nak ditunda waktunya di Semenanjung, dibayar penalty RM60, di Sabah Sarawak RM100. Tetapi apabila syarikat penerbangan melewatkan perjalanan, tindakan tidak diambil. Sepihak saja menerima padah, sedangkan sepihak lagi bersenang lenang. Soalan saya ialah, adakah ruang Timbalan Menteri mewakili pihak Kementerian Pengangkutan mengambil satu tindakan ataupun satu arahan supaya win-win situation? Kalau penerbangan lewat, dia dikenakan penalty. Kalau penumpang lewat, dia pun juga dikenakan penalty. Ini tidak berlaku begitu, terutama sekali Air Asia. 10 kali penerbangan saya, 10 kali lewat sampai ke 3 jam, 4 jam. Sehingga saya terpaksa menundakan mesyuarat saya di Kedah, di Pulau Pinang dan juga di Sarawak baru-baru ini. Mohon saya, Timbalan Menteri, berilah keadilan kepada semua orang, terutama sekali mereka di Sabah dan Sarawak dalam penerbangan. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, Ahli Yang Berhormat, memang begitu bersemangat dan begitu prihatin terhadap isu ini. Seperti mana yang saya ingin jelaskan di sini, Tuan Yang Dipertua, bahawa apabila seseorang tersebut terlambat dalam check-in, sudah tentulah bahawa pihak penerbangan itu akan tidak membenarkan beliau untuk masuk penerbangan tersebut, kerana sebab itu ada notis diberikan bahawa setiap seseorang yang terbang haruslah datang 2 jam lebih awal, dan itu adalah merupakan di antara condition untuk seseorang yang membeli tiket penerbangan bagi syarikat-syarikat penerbangan mana-mana pun. Tetapi bagi kelewatan itu, sekiranya berlaku kelewatan dan kelewatan itu adalah sesuatu yang yang begitu lama, yang melibatkan jangka waktu yang lama, memang syarikat-syarikat penerbangan ini diminta untuk menyediakan ataupun menjaga kemajikan penumpang, misalnya memberikan sekurang-kurangnya minuman ataupun makanan kepada penumpang-penumpang yang lewat, dan kalau sekiranya ianya lebih lama, maka pengangkutan atau penginapan dan pengangkutan juga akan disediakan. Tetapi pandangan Yang Berhormat itu kita boleh ambil kira dan boleh pertimbangkan, bagaimanapun ianya tertakluk kepada perbincangan lanjut dengan syarikat-syarikat penerbangan untuk melihat tentang perkara ini. Terima kasih Yang Berhormat.